Talbinah adalah merupakan satu hidangan yang diajar oleh Nabi SAW dan isteri baginda Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha selalu menyediakannya. Beliau ada menyatakan bahawa Rasulullah SAW memesan talbinah ini adalah merupakan hidangan berkhasiat untuk mengurangkan rasa sedih yang menimpa seseorang apabila ditimpa dengan musibah-musibah yang tertentu. Bahan-bahan yang digunakan pakai untuk talbinah ini ringkas sahaja, iaitulah barley, susu, juga optional iaitulah dengan kita meletakkan madu. Dan saya menggunakan madu dan levin perkampungan tidak jauh daripada rumah kami, kerana apa yang saya faham ialah madu yang paling baik kegunaan kita ialah madu yang datang daripada tempat di mana kita tinggal. Barley ini perlu dijadikan tepung. Jumlah barley yang saya gunakan sedikit sahaja, lebih kurang seperti kadar yang biasa kita guna ketika kita nak bancuh secawan kopi. Jadi ini adalah tepung bali. Seterusnya kita panaskan susu. Dan kita masukkan tepung ni pada jumlah yang sesuai supaya dia tidak terlalu pekat. Dan talbinah ini cukup apabila kita dapat tekstur yang seperti ini ya, agak pekat tapi tidak mengeras. Boleh juga ditambah dengan sedikit sultanas. Inilah dia talbinah, makanan yang dicadangkan oleh Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha sebagaimana pesanan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dikatakan boleh mengubat gangguan perasaan, rasa sedih apabila ditimpa ujian dan musibah tertentu. Semoga apa yang saya kongsikan ini boleh sahabat-sahabat cuba. Rasanya sedap, dan saya membicarakan tentang talbinah ini di dalam satu vlog lain yang saya sediakan link di bahagian atas untuk menunjukkan bagaimana tindakan yang wujud di dalam sirah Nabi SAW pada merawat gangguan emosi, gangguan perasaan sebagai sebahagian daripada isu kesihatan mental yang perlu kita berikan perhatian. Terima kasih.